negara makin kaya, GDP melonjak lagi tinggi. Tapi rakyat Malaysia 20%, kita tak cukup tinggi. Tengok segi dimensi bau pula, pemakanan, kemiskinan dari segi kesihatan. Kita ingat kita dah noktahkan, kita dabik dada, syok macam King Kong, gedebuk-gedebuk, kita dah 0%. Tapi rakyat Malaysia 20%, kita tak cukup tinggi. 20% ni elok tak elok? Adakah menurun? Kita kena tengok trend juga. Actually ni sama data, sama peratusan hujung 1990-an. Dah 20 tahun. Negara makin kaya, GDP melonjak lagi tinggi. Kanak-kanak makin tidak sihat. 20%. Negara yang GDP sama dengan kita, you ambil macam Turkey, lebih kurang 6 hingga 8% saja. Kita tiga kali ganda lebih teruk. Di setengah negeri, di Kelantan 1 in 3. Di Putrajaya pun tinggi. Lebih kurang 1 in 4. Kajian yang kami buat di flat cost rendah ni, satu daripada dua budak-budak makan kurang daripada 3 kali sehari. Maksud dia, either dia tak makan sarapan, dia tak makan lunch, ataupun tak makan makan malam. Dalam erti kata lain, satu daripada budak-budak di flat kita di tengah-tengah Kuala Lumpur, negeri yang begitu kaya. Kalau KL ni adalah sebuah negara, sudah jadi high income. Pi sekolah lapang ataupun tidur lapang. Ini tak sepatutnya berlaku. And benda apa yang dia makan? Dalam kajian kita tengok apa yang dia makan. Nasi lebih, dia makan telur lebih, pasal protein murah. Maggi mee makan lebih. Kadar peratusan Maggi mee naik hingga 46%. Kanak-kanak di situ juga tak cukup tinggi. Ini bukan maksud dia tak cukup tinggi, tak boleh heading bola apa ke, tak. Bermaksud dia perkembangan otak dia. Dia tak boleh catch up. Bila you dah stunting ketot ni, you takkan boleh catch up, you tak boleh reverse dah. Jadi sebab itu intervention awal itu adalah amatlah penting. Itu salah satu cadangan oleh kajian ni, dan orang lain pun ada sebut juga. Kita intervene daripada awal, daripada dalam perut lagi, lepas tu kita intervene. 1000 hari yang pertama, 6 bulan dalam perut, campur 365 ngam 1000 hari, memberi bantuan pada ibu terutamanya supaya anak tu keluar sehat. Itu salah satu intervention yang paling utama.